Hai, Assalamualaikum. Okay, kali ni Syiqah nak share cara-cara buat brownies kedut yang sedap dan moist. Kalau untuk menyaga pun sesuai sangat sebab brownies ni sedap. Okay, jom Syiqah tunjuk bahan-bahannya. First kali kita sediakan bahan untuk coklat. Syiqah gunakan dark chocolate jenama Barrels. Kalau tak ada Barrels, jenama lain pun boleh. Tapi yang penting untuk brownies kena gunakan dark chocolate, ok? Tujuan kita potong kecil-kecil supaya masa kita nak double boil, dia cepat masak. Okey, seterusnya Syiqah gunakan butter unsalted jenama Anchor. Butter ni ikut brand tau, ada sesetengah butter yang rasanya tak berapa sedap. Tapi terpulang ikut citarasa masing-masing. Syiqah pernah buat brownies guna butter jenama lain tapi rasa dia tak sedap macam Syiqah gunakan Anchor. Tapi itu citarasa Syiqah, korang boleh try and error, okey? Untuk first try, boleh cuba dulu guna butter Anchor ni. Kalau tak ada, terpaksa pakai butter lain pun tak apa, ikut je boleh. InsyaAllah sedap juga. Macam biasa, kita potongkan macam ni supaya nanti cepat cair. In case kalau kata dekat tempat you all tak ada stock unsalted butter, boleh juga pakai salted butter tapi jangan letak garam. Sebab kalau unsalted ni nanti kita akan letak garam masa kita ayakkan tepung dan koko nanti. Okey, kita panaskan perut yang isi air. Lepas kita masukkan coklat dan kita masukkan butter kita. Tunggu butter dengan coklat agak cair baru kita kacau. Okey, coklat dan butter dah cair. Kita boleh tutup api dan sejukkan. Sekarang kita nak ayak tepung. Serbuk koko dan garam. Okey, tujuan kita ayak sebenarnya untuk bagi adunan kita tidak berketul dan tekstur brownies kita akan lebih halus. Kalau nanti tinggal ketul-ketul macam ni, tekan-tekannya jangan buang sayang. Okey, Syiqah masukkan nescafe untuk bagi aroma dekat brownies kita. Jangan risau, kita punya brownies takkan rasa kopi. Cuma aroma dia sahaja kita nak. Kalau you all yang tak nak letak pun tak ada masalah.
Seterusnya kita masukkan gula perang. Kita masukkan telur. Okey, kita dah boleh start adun. Jika tak buat, skip editing untuk adunan sebab nanti you all boleh tengok dan berapa lama jika adun supaya you all boleh tahu. Untuk hasilkan kedut dekat brownies, kita tak boleh pukul telur terlalu lama dengan gula. Bila telur kita kembang, nanti kita takkan dapat hasilkan kedutan dekat brownies. Satu lagi tips, nanti you all boleh buat macam dalam video ni. Jangan risau geli atau apa jika dah basuh tangan. Itu salah satu cara untuk kita rasa kita punya gula dah sebati atau belum. Kalau gula rasa sikit-sikit tak apa, tapi kalau masih banyak yang belum sebati, you akan teruskan adunan. Tapi jangan terlalu lama. Bila kita dah siap adukan telur dengan gula, kita masukkan vanilla essence. Kacau cukup sampai sebati je. Lepas tu kita masukkan coklat yang kita dah cairkan tadi. Untuk coklat ni pun kita kacau sampai sebati, jangan terlalu lama. Lepas tu kita boleh masukkan nescafe kita dan adunkan sampai sebati. Okey, dah siap. Seterusnya kita boleh masukkan kita punya tepung sikit demi sikit. Kacau jangan terlalu laju, perlahan-lahan saja. Thank you.
Okey, adunan kita dah siap. Jadi kita boleh masukkan dekat dalam loyang. Sebelum bakar, hentakkan loyang macam ni supaya tak ada gelombang udara dalam adunan. Hentakkan 2-3 kali. Lepas tu, kita dah boleh siapkan untuk bakar. Brownies kita dah siap bakar. Kita kena sejukkan dulu untuk dapatkan kedutan. Okey, brownies kedut kita dah siap. Kita boleh potong dan hidangkan. Keluarkan perlahan-lahan dari loyang sebab takut nanti kita punya atas tu merekah sebab atas tu sangat lembut. Okey, itu saja untuk kali ini. Terima kasih. Jangan lupa subscribe channel YouTube Syiqah Azhar ya. Bye-bye.